Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah, dapat insya-Allah kita meneruskan pengajian kita dalam kitab Nasaih Diniyah, dan juga insya-Allah taala kita akan masuk pada kitab Fathul Qarib ini sebentar ini. Maka di dalam kitab Nasaih Diniyah kita telah sampai pada muka surat 84, yang mana penulis Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad mengatakan, pohonlah rahmat Allah setelah beramal baik. You WhatsApp ini admin, so dia watch party dengan Mr. Khalid admin mustaqim. Penulis ini mengatakan, pohonlah rahmat Allah setelah beramal baik. Beliau mengatakan, ketahuilah sesudah itu bahawa seorang mukmin yang mengambil berat tentang agamanya, yang teguh ilmu dan keyakinannya, ialah orang yang memperbaiki amalannya terhadap Allah Ta'ala. Ialah orang yang memperbaiki amalannya terhadap Allah Ta'ala serta rajin untuk menyempurnakannya. Al-Imam Al-Haddad beliau mengatakan, daripada perkara yang penting bagi seorang mukmin adalah pertama sekali kita usahakan atas keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan selepas itu kita usahakan atas perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka diwajibkan atas kita untuk kita usahakan atas keimanan, dan diwajibkan atas kita untuk kita usahakan atas amal saleh. Maka dengan dua perkara ini, kalau kita melaksanakannya, Allah Subhanahu Wa Taala akan mencucurkan kepada kita rahmatnya. Maka pertama sekali adalah keimanan kita kepada Allah, dan bagaimana kita nak usahakan atas iman, dan bagaimana kita nak usahakan atas amal saleh. Bagaimana kita nak usahakan atas iman, ini soalannya. Kita lihat dalam Al-Quranul Karim, banyak ayat-ayat yang mana Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan akan kepentingan kita usahakan atas iman. Maka persoalannya adalah bagaimana kita nak meningkatkan iman, bagaimana kita nak menguatkan iman. Jawapannya adalah, daripada cara kita dapat meningkatkan keimanan, daripada cara kita dapat meningkatkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, adalah dengan kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah, dengan kita melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada ketaatan yang kita melaksanakan adalah dengan kita melakukan solat. Apabila kita melakukan solat, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan kepada kita penambahan bagi iman. Apabila kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka iman kita akan bertambah. Apabila kita membaca Al-Quranul Karim, maka iman kita akan bertambah. Apabila kita bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, iman kita akan bertambah. Maka keimanan kita akan bertambah apabila kita melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih banyak ketaatan kita melaksanakan, lebih kuat keimanan kita akan menjadi, dan lebih bertambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia ada kaitan dengan amal saleh. Dan keimanan kita kepada Allah adalah umpama benih, manakala amal saleh ini umpama air. Jadi kalau sekiranya kita nak
sesuatu menjadi pokok, kita mesti memerlukan kepada dua perkara. Pertama sekali kita memerlukan kepada benih, dan perkara yang kedua adalah kita memerlukan kepada siraman air. Ini adalah ibarat iman dengan amal saleh. Maka kedua-duanya perlu untuk kita mengusahakannya, supaya apabila kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan kita meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, iman akan terbentuk pada hati kita. Apabila kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, iman akan terbentuk pada hati kita. Dan kita berhajat kepada iman hari ini. Kita berhajat untuk menguatkan iman. Sebab ini kita memerlukan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Kita memerlukan penjagaan daripada Allah Subhanahu wa taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Kita memerlukan rahmat Allah, kita memerlukan keridaan Allah Subhanahu wa taala, dan ini semua dapat dicapai apabila kita mempunyai keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bantuan Allah akan bersama orang yang beriman. Itu sebab kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, laqad haqqan 'alaina nasrul mu'minin. Pasti dan pasti kami akan membantu mereka-mereka yang beriman. Islam membezakan Muslim dan mukmin. Bukan semua orang yang Muslim mukmin, dan bukan semua orang yang akan tetapi semua orang yang mukmin dia adalah Muslim. Maka tiap-tiap orang yang mukmin dia adalah Muslim, akan tetapi bukan tiap-tiap orang yang Muslim adalah mukmin. Apakah ini perbezaannya? Perbezaannya adalah apabila seseorang itu mengucapkan kalimah syahadah dan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi iman belum lagi terbentuk dalam hatinya. Apabila dia usahakan atas iman, barulah iman akan terbentuk atas dalam hatinya dengan dia melaksanakan amal saleh. Sekarang kita mengatakan dia adalah seorang mukmin. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan laqad haqqan 'alaina nasrul muslimin. Yani Allah tidak mengatakan pasti dan pasti kami akan bantu orang Islam, bukan orang Islam. Allah mengatakan laqad haqqan 'alaina nasrul mu'minin. Jadi kita nak kena faham masalah dengan baik dengan hati Allah Subhanahu wa taala. Sebab ramai orang hari ini menanyakan misalan umat Islam, masya-Allah hari ini lebih daripada 1 bilion. Tetapi di mana bantuan Allah Subhanahu wa taala? Kita lihat ini bagaimana kita umat Islam hidup dalam kehinaan. Sedangkan kita lihat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah memuliakan. Walaupun bilangan mereka tak sama dengan bilangan yang kita ada pada hari ini. Tetapi mereka mendapatkan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka bilangan yang banyak bukan bermaksud kita mendapatkan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah melihat kepada iman. Allah melihat kepada keyakinan kita. Allah melihat kepada ketakwaan kita kepadanya. Kalau sekiranya kita usahakan atas iman dan kita mementingkan usaha atas keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita melaksanakan apa yang diperintahkan dan kita meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga iman terbentuk dalam hati kita, maka di sini Allah mengatakan laqad haqqan 'alaina nasrul mu'minin. Pasti dan pasti kami akan memberikan nusrah, memberikan bantuan kepada kaum mukminin. Ini yang kita berhajat kepadanya jemaah dirahmati Allah. Lebih-lebih dengan zaman yang kita tinggal hari ini. Zaman yang penuh dengan cabaran. Kita menghadapi banyak cabaran. Kita menghadapi cabaran dalam rumah tangga kita. Kita menghadapi cabaran dalam ahli keluarga kita, dalam masyarakat kita, dalam negeri kita. Bagaimana kita nak mendapatkan bantuan daripada Allah? Ini soalan yang perlu kita membahaskan dan perlu kita membincangkan dan perlu kita membicarakan.
Sebab wallahu alam mungkin tidak ramai daripada kita orang Islam yang membicarakan tentang masalah ini. Daripada sebab kita boleh selesaikan masalah kita. Masalah di dunia dan masalah di akhirah adalah dengan kita usahakan atas iman. Ini yang Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim. Kalau semua umat Islam ataupun kebanyakan daripada umat Islam mengusahakan atas makna ini, mengusahakan atas iman, mengusahakan atas ketakwaan kepada Allah, mengusahakan atas keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, pasti dan pasti Allah akan memberikan bantuan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Dan Allah menjadikan majlis ini insya-Allah sebagai sebab yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kekuatan dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kemudahan yang mana dengannya dapat kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita mendapatkan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Maka seterusnya penulis mengatakan ia tidak harus bergantung pada amal dan baktinya sama sekali. Ini lagi satu pengajaran dan Imam Al-Haddad mengajarkan kepada kita. Apabila kita beriman kepada Allah dan apabila kita melaksanakan perintahnya dan kita melaksanakan ketaatan kepadanya, maka janganlah kita menggantungkan kepada amalan kita. Janganlah ini kita menggantungkan kepada amalan kita. Apa maksudnya? Maksudnya adalah janganlah kita menyangkakan yang amalan kita ini adalah sesuatu yang besar, adalah ataupun sesuatu yang pasti dan pasti akan menyelamatkan kita. Akan tetapi Islam mengajarkan kepada kita, apabila kita melaksanakan sesuatu amalan, maka kita meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukan kepada amalan. Amalan kita adalah sebab yang mana dengannya insya-Allah taala kita mendapatkan rahmat Allah. Tetapi maksud daripada kita melaksanakan ketaatan, maksud daripada kita melaksanakan ibadah bukan ibadah, tetapi maksudnya adalah untuk mendapatkan rahmat Allah daripada ibadah yang kita melakukan. Maka kita tidak menjadikan ibadah kita sebagai maksud, tetapi kita menjadikan rahmat Allah Subhanahu wa taala sebagai maksud, manakala ibadah kita dia adalah wasilah. Itu sebab Allah Subhanahu wa taala mengatakan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaru ilaihil wasilah. Wahai manusia, berimanlah kamu kepada Allah dan carilah wasilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada makna wasilah adalah dengan kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu ibadah yang Allah Subhanahu wa taala mewajibkan dan Allah memerintahkan kita sebagai sunnah dan sebagainya. Maka penting untuk kita melaksanakan ketaatan kepada Allah, dalam masa yang sama juga kita harus berjaga. Seperti mana penulis ini mengatakan, supaya ini kita tidak menggantungkan kepada amalan tersebut. Akan tetapi kita meletakkan gantungan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka beliau mengatakan para anbiya, para ulama, para salaf saleh dan orang yang menurut jejak langkah mereka sesudah itu, semuanya berjalan atas dasar ini. Apakah dasarnya? Dasarnya adalah usahakan atas keimanan kita kepada Allah, usahakan yang ini atas amal saleh, dalam masa yang sama tidak meletakkan gantungan kepada amalan, yang mana seseorang itu melaksanakan amalan dengan ikhlas, dengan mengharapkan hanya sahaja keridaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat kepadanya dan Allah selesaikan masalahnya dan Allah menjaganya dan Allah memberikan nusrah kepadanya. Dan Al-Imam Al-Haddad mengatakan ini adalah jalan para anbiya, ini adalah jalan para awliya, ini adalah jalan para ulama-ulama yang datang sebelum kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan memberikan kepada kita hidayah insya-Allah, dan sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan ketakwaan kepadanya. InsyaAllah ta'ala, sekarang ini kita akan masuk ini kepada kitab ini yang seterusnya, yaitu kitab Fathul Qarib.
Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan bab luqatah. Jadi bagi jemaah yang ada kitab ini Fathul Qarib ini, hari ini kita akan sambung daripada muka surat 83. Jadi sebelum ini saya baca daripada kitab Fathul Qarib, mungkin saya merumuskan ataupun saya ulang kaji sedikit apa yang kita telah membicarakan pada minggu yang lepas. Berkenaan dengan luqatah, kita mengatakan dia adalah satu barangan yang kita jumpa. Apabila kita menjumpa sesuatu barangan, kita ada pilihan. Sama ada kita nak mengambilnya ataupun sama ada kita meninggalkannya. Kalau sekiranya kita mengambilnya dengan niat untuk kita memilikinya, maka diwajibkan kita melakukan iklan. Akan tetapi kalau sekiranya kita tidak melakukan iklan, kita tidak boleh memilikinya. Akan tetapi dia menjadi amanah bagi kita. Maksudnya, wajib kita menjaganya. Dan kalau sekiranya pemiliknya datang kembali, wajib kita kembalikan. Jadi, kalau sekiranya kita tidak melakukan iklan, kita tidak boleh memilikinya walaupun selepas tahun. Akan tetapi kalau sekiranya kita melakukan iklan, maka selepas ini setahun daripada masa kita melakukan iklan, barangan tersebut menjadi milik kita. Dan kalau sekiranya pemiliknya datang selepas tahun, maka diwajibkan kita kembalikan kepada pemiliknya. Ini adalah sikit lebih kurang apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Maka penulis ini mengatakan, dan tidak berkewajipan menanggung biaya pengumuman jika mengambil barang temuan itu berdasarkan untuk menjaganya. Satu lagi perkara saya ingin mengatakan, tadi sebelum kelas ini saya ada post dalam saya punya page ya. Muka surat ni. Jadi kalau ada jemaah yang tidak ada kitab yang mahu mengikuti pengajian ini, jemaah boleh lihat kepada muka surat yang saya dah ambil gambar, lepas tu saya post dekat saya punya Facebook. Jadi bolehlah lihat ini di sana ya. Ini adalah muka surat yang kita sedang berada di dalamnya. Muka surat 83. Daripada jilid yang kedua, kitab ini Fathul Qarib. Maka penulis ini mengatakan, tidak berkewajipan menanggung biaya pengumuman jika mengambil barang temuan itu berdasarkan untuk menjaganya, memeliharanya atas pemilik ini barang. Yang ini sekarang kita mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu mengambil satu barangan, dia mengambil satu barangan yang dia jumpa, dan selepas itu dia tidak ada niat untuk memilikinya, dia setakat mengambil barang tersebut, selepas itu dia nak mencari pemiliknya. Dan apa dia buat adalah dia melakukan iklan. Dia melakukan iklan. Sekarang kalau sekiranya dia melakukan iklan, kadang-kala iklan ini memerlukan kepada wang. Lebih-lebih lagi pada zaman sekarang, misalan seperti mana minggu lepas ada jemaah menanyakan, kalau sekiranya seseorang itu masukkan dalam berita harian misalan, yang dia telah jumpa satu barangan dan barang siapa yang memilikinya harap ini hubungi, maka untuk memasukkan iklan dalam berita harian memerlukan kepada kos. Misalan satu orang bayar $50 misalan, ataupun $100. Dia melakukan iklan setakat yang ini untuk mencari pemiliknya. Sekarang soalannya adalah, bagaimana dengan duit tersebut? Kalau sekiranya pemiliknya datang dan mengambil barangan itu, dan orang ini telah mengeluarkan duit ini untuk iklan, maka adakah dibolehkan baginya untuk meminta duit iklan ini? Ini yang penulis saya sedang membicarakan. Kos bagi melakukan iklan apabila seseorang itu menjumpa yang ini barangan. Maka penulis ini mengatakan,
dalam keadaan seperti ini, orang yang melakukan iklan ini boleh mengambil duit tersebut daripada mahkamah, daripada qadi. Cuba bayangkan. Yang ni sekarang satu orang, saya memberikan misal ya. Satu orang misalan dia jumpa benda yang mahal misalan. Satu barang yang sangat mahal. Mungkin barang ini harganya misalan $100,000. Dia jumpa. Jadi dia takut orang lain ambil, misalan dia ambil barang itu. Dan selepas itu dia melakukan iklan. Dia melakukan iklan. Dan dia nak kembalikan barangan ini kepada pemiliknya. Jadi apabila dia melakukan iklan, mungkin ada kos bagi iklan seperti mana kita mengatakan. Selain satu orang ini bayar surat khabar, zaman sekarang bayar surat khabar dan sebagainya, ada kos. Jadi orang ini kalau sekiranya pemiliknya datang, tidak diwajibkan atas pemiliknya untuk membayar duit iklan. Tetapi siapakah yang boleh membayar duit iklan? Maka orang ini boleh pergi kepada mahkamah, jumpa kepada qadi, melakukan aduan, mengatakan saya telah melakukan iklan, maka saya memerlukan kos sekian. Dia mengeluarkan misalnya $50. Maka qadi akan mengambil duit daripada Baitul Mal. Ini ceritanya. Qadi akan mengambil duit daripada Baitul Mal. Ini kita membicarakan kalau sekiranya di negeri Islam ya. Kita membicarakan hukum ahkam. Kalau sekiranya seorang itu tinggal di negeri Islam yang mengamalkan hukum Islam. Zaman sekarang kita tidak, kalau kita melakukan sedemikian, ada tak orang yang melakukan iklan lepas tu pergi ke badan Islam dan meminta duit daripada Baitul Mal, pasti mereka tidak akan memberikan. Tapi ini di sini kita membicarakan ya, kita harus faham. Kita membicarakan tentang hukum ahkam dalam Islam. Ini hukum ahkamnya. Seseorang itu boleh menuntut dia punya kos daripada qadi, dan qadi memberikannya daripada mana? Daripada Baitul Mal. Sebab di sini ada maslahat ini bagi orang Islam, supaya barangan itu dikembalikan kepada pemiliknya. Maka dia mengatakan bahkan seorang qadi mengurus biaya tersebut diambilkan dari Baitul Mal. Ini dia mengatakan diambilkan dari Baitul Mal, atau meminjamnya atas tanggungan si pemilik. Misalnya kalau dia tidak pergi ke Baitul Mal, mengambil daripada Baitul Mal, dan dia telah mengeluarkan duitnya. Dia telah mengeluarkan duit dalam kos misalnya. Selepas itu pemiliknya datang dan claim. Misalnya satu orang misalnya ini dia hilang 100,000 bag, misalnya bag 100,000 misalnya. $100,000 bag ni. Ini misal ya ni. Dan selepas itu ada orang yang menjumpainya. Selepas itu dia melakukan iklan. Dan dalam iklan ada kos. Misalnya $50, $100 misalnya. Pemiliknya datang. Maka orang ini dia boleh menuntut daripada pemilik, mengatakan saya telah mengeluarkan duit $50 ataupun saya telah mengeluarkan duit $100. Disebabkan saya melakukan iklan ini, maka sekarang saya mahu ini duit tersebut. Maka sekarang diwajibkan atas pemiliknya untuk memberikan duit tersebut kepada orang yang melakukan iklan. Naam. Selepas itu penulis mengatakan, dan bila mengambil luqatah bertujuan untuk memiliknya, maka wajib baginya mengumumkan luqatah itu dan wajib pula memikul pembiayaannya, baik ia akhirnya memilikinya serta melakukan pengumuman atau tidak memilikinya. Sekarang satu orang misalnya dia menjumpa satu barangan yang hilang. Dan dia niat untuk memiliki barang ini, maka dia pun melakukan iklan. Sebab kita mengatakan tidak dibolehkan baginya untuk memilikinya, melainkan kalau setelah dia melakukan iklan. Jadi satu orang ini misalnya dia melakukan iklan. Dan kita mengatakan sebelum ini, iklan dia selama setahun. Iklan ini selama setahun. Setelah ini 1 tahun, maka dia memiliki barangan tersebut. Barangan ini tersebut. Ada orang pula, dia menjumpai ini barangan, tapi dia tidak niat untuk memilikinya. Dia setakat nak simpan saja. Dia setakat nak
Dia setakat yang nak simpan yang ini sahaja. Maka dalam keadaan seperti ini, kalau sekiranya dia melakukan iklan, yang ini bukan dengan niat yang ini untuk menyimpannya atau memilikinya, maka dalam yang ini keadaan yang ini seperti ini, maka kos berkenaan dengan iklan dia membiayainya. Dia membiayainya. Maksudnya di sini adalah kalau sekiranya barangan itu hilang ini misalan, maka diwajibkan ke atasnya untuk menggantikannya. Sama ada dia niat untuk menyimpannya ataupun dia niat untuk memilikinya. Tetapi ada syarat. Syaratnya adalah kalau sekiranya barangan itu hilang bukan dengan kesilapannya. Yani misalan kalau satu orang jumpa beg. Beg ini berharga misalan $1,000. Selepas itu dia ambil beg ini dan dia niat untuk simpan beg ini supaya pemiliknya dapat datang dan mengambil beg tersebut. Tetapi apa dia buat adalah dia letak beg ini di luar rumahnya. Apabila dia meletak beg ini di luar ini rumahnya, ada orang yang mencuri beg tersebut. Adakah diwajibkan ke atasnya untuk menggantikan beg ini kalau sekiranya pemiliknya datang dan menuntut? Maka di sini kita mengatakan diwajibkan. Apa sebabnya? Sebab ini adalah kesilapannya. Sepatutnya dia meletakkan beg tersebut dalam rumah, tetapi dia meletakkan begnya di luar rumah. Maka disebabkan kesilapan yang dilakukan oleh orang yang jumpa ini, maka diwajibkan ke atasnya untuk menggantikannya. Akan tetapi, kalau sekiranya dia meletakkan beg itu di dalam rumahnya, dan kebetulan rumah terbakar, dan beg itu terbakar, di sini kita mengatakan itu bukan kesilapannya, maka tidak diwajibkan ke atasnya untuk menggantikan beg itu. Apa sebabnya? Sebab di sini kita mengatakan dia adalah amanah. Maka kalau sekiranya dia adalah amanah ataupun yad amanah, tidak diwajibkan ke atasnya untuk menggantikannya, melainkan kalau sekiranya ia adalah daripada kesilapannya. Seperti dia meletakkan barangan itu bukan pada tempatnya dan ia dicuri misalan. Ataupun dia meletakkan beg itu misalan di tepi api. Diletakkan beg misalan dalam apa kita mengatakan dapur misalan. Yang mana kebiasaannya kita tidak melakukan ini sedemikian. Tetapi dia meletakkan dalam dapur dan kebetulan beg itu terbakar. Maka di sini kita mengatakan diwajibkan ke atasnya untuk mengganti beg itu. Sebab ini adalah daripada kesilapannya. Akan tetapi kalau sekiranya bukan atas kesilapannya, seperti misalan berlaku gempa bumi dan rumahnya misalan ditelan oleh bumi misalan dan beg itu rosak misalan, maka tidak diwajibkan ke atasnya untuk dia menggantikannya. Akan tetapi kalau sekiranya dia memilikinya, maksudnya selepas 1 tahun dia melakukan iklan dan dia memilikinya, maka dalam keadaan seperti ini, sama ada kita mengatakan kesilapannya ataupun bukan kesilapannya, diwajibkan dia menggantikan beg tersebut. Maka di sini ada 2 perkara yang berbeza. Pertama sekali adalah kalau sekiranya seorang itu mengambil beg dengan niat untuk memilikinya. Yang kedua adalah dia mengambil beg itu bukan untuk memilikinya, setakat untuk menyimpannya. Perbezaannya kita mengatakan kalau sekiranya dia niat hanya untuk simpan, maka ini adalah yad amanah. Diwajibkan ke atasnya menggantikannya hanya kalau sekiranya itu adalah kesilapannya. Tetapi kalau sekiranya setelah dia memilikinya dan datang pemilik, maka di sini kita mengatakan diwajibkan ke atasnya untuk dia menggantikan beg tersebut, sama ada itu adalah daripada kesilapannya ataupun bukan daripada kesilapannya. Dan bagi mereka-mereka yang belajar fikih muamalat, maka hendak kita hafal istilah ini. Kita ada yad amanah dengan yad daman. Ini istilah, ini 2 istilah yang berbeza. Yad amanah dengan yad daman. Ini yang saya membicarakan tadi. Yad amanah, dia adalah tangan amanah. Maksudnya diwajibkan dia menggantikannya kalau sekiranya hanya dengan kesilapannya. Tapi kalau dia yad daman, maka ini kita mengatakan diwajibkan yakni dia menggantikannya walaupun yakni bukan yakni kesilapan, walaupun bukan dengan kesilapannya. Ini adalah perbezaannya. Hari ini kita lihat insurans ini misalan dalam akad ini insurans, mereka juga akan ada membicarakan tentang perkara ini. Hari ini kita lihat modern buying and selling pun mereka membicarakan tentang perkara seperti ini.
Adakah satu perkara itu sengaja dia melakukan, misalan satu orang ini misalan dia beli kereta misalan, dan selepas itu dia sengaja memecahkan keretanya. Adakah dia boleh claim insurans? Yang ini kebiasaan yang ini tidak boleh. Dalam insurans punya apa, kita mengatakan agreement akan meletakkan sama ada ini adalah dia sengaja ke dia tidak sengaja, sama ada ini jenis kesilapannya ke atau bukan kesilapannya, sama ada dia langgar orang ke ataupun orang langgar dia, dan sebagainya. Hari ini mereka membicarakan perkara tersebut. Kita kalau balik kepada fikir muamalat, juga disebutkan oleh para ulama kita berkenaan dengan masalah ini. Adakah dia yad amanah ke bukan yad amanah? Adakah dia yad daman ataupun bukan yad daman, dan sebagainya. Selepas itu ini penulis ini mengatakan, barang siapa menemukan sesuatu yang remeh, maka tidak wajib baginya mengumumkan dalam masa setahun. Ini juga ada jemaah ini menanyakan soalan ini, dan ini adalah perkara yang penting ya. Berkenaan dengan bagaimana pula kalau sekiranya kita jumpa satu benda yang murah sangat. Kita keluar masjid misalnya jumpa 20 sen. Jumpa 20 sen. Adakah kita mengatakan wajib kita nak kena iklan 1 tahun supaya kita memiliki duit 20 sen ini? Maka di sini penulis mengatakan tidak. Kalau sekiranya barangan itu merupakan barangan yang murah misalnya. Murah maksudnya $1, mungkin $2, 50 sen. Kadang-kadang kita jumpa benda-benda seperti ini. Maka apakah ini hukumnya? Penulis ini mengatakan cukup mengumumkannya dalam masa yang diduga. Maksudnya kita lihat, kalau orang jatuhkan 50 sen misalnya dekat jalanan. Kalau dia jatuhkan 50 sen, agak-agak berapa lama dia akan kembali ini dan mencari duitnya. Misalnya satu orang itu dia jumpa duit 50 sen dan dia mengambil duit tersebut dan dia melakukan iklan. Berapa lama dia nak kena iklan? Di sini kita menanyakan kebiasaannya kalau kita hilang 50 sen, agak-agak berapa lama kita nak cari duit itu? Biasanya kalau satu orang itu dia hilang 50 sen, yang misalnya mungkin dia cari sekejap, mana duit aku gini. Mungkin dari 10 minit, 20 minit, lepas tu dia tak jumpa, satu dia mengatakan, sudahlah, tak payah cari. Maka kita lihat ini kepada kadar, adat, kebiasaannya ini berapa lama. Kalau kita mengatakan 20 minit ataupun 30 minit ni misalan, satu orang ini jatuhkan 50 sen, hilang ini 50 sen, ataupun hilang $1, ataupun hilang ini $2. Maka kita mengambil duit tersebut dan kita lihat kepada pemiliknya. Tengok ada orang ini yang datang tempat ini tak, mencari duit. Ataupun kita menanya orang di sekitaran tempat itu, ada siapa-siapa yang hilang duit ini. Dalam masa 20 minit, setengah jam, kebiasaan begitu, maka kita sudah boleh memilikinya. Di sini kita mengatakan tidak diwajibkan kita tunggu ini selama setahun. Tidak diwajibkan kita menunggukannya selama setahun. Pernah berlaku pada zaman Umar Khattab radhiyallahu an, apabila beliau menjadi khalifah, ada satu orang ini berada di pasar. Lepas itu dia melakukan iklan, dia mengatakan siapa yang hilang tamar ini buah kurma, cuba bayangkan jemaah, satu buah kurma diiklankan di pasar. Siapa yang hilang ini buah kurma ini? Sayyidina Umar Khattab ini datang kepada dia, marah ini orang ini. Sayyidina Umar mengatakan kau makan ini buah kurma ini. Apa sebabnya? Sebabnya adalah benda ini adalah daripada benda yang remeh. Setelah yang ini kita melakukan yang ini iklan ataupun yang ini kita lihat dalam beberapa yang ini masa, berapa minit, tidak ada orang yang ini yang kembali dan mengambilnya, maka dibolehkan yang ini bagi kita yang ini untuk yang ini memilikinya. Akan tapi kalau pemiliknya datang kembali, maka wajib ini kita membayarkan balik. Kalau perkara tersebut sudah kita makan, kita boleh menggantikannya kalau sekiranya dia mahu. Tapi kebiasaannya ini orang benda-benda seperti ini, maka mereka kita mengatakan lebih-lebih macam zaman sekarang, misalnya satu orang ini kalau hilang ini satu biji buah kurma, ya pasti ini kita tahu ini mereka tidak mahu ini barang tersebut. Lebih-lebih lagi kalau dia terjatuh ini ke atas, di atas ini lantai, maka adakah dibolehkan seorang itu memakannya? Dibolehkan. Yang ini disebabkan ini adalah benda ini yang remeh. Tapi beza kalau dia jumpa misalnya satu kotak, misalnya ajwa 5 kilo misalnya, ini tidak boleh. Ini yang ni kita mengatakan ini bukan ini benda yang murah. Ini adalah benda yang ada harga. Maka benda yang ada harga ini balik kepada apa yang kita membicarakan ini sebelum ini, berkenaan dengan melakukan iklan ini 1 tahun. Ini kamera ni jemaah dirahmati Allah. Saya minum tangan kanan tapi saya rasa keluar tangan kiri. Jadi just take note. Sebab ini dia macam dia mirror image. Sebab ada orang nanti mengatakan saya minum tangan kiri pula ya. Jadi
Ini pun yang ini penting ini untuk saya nak terangkan. Sebab kadang-kadang dalam kelas kita mengatakan minum tangan kanan, makan tangan kanan sunnah. Baik. Selepas itu penulis mengatakan jika pihak penemu tidak mendapati pemilik barang setelah dilakukannya pengumuman setahun, maka baginya boleh memiliki barang temuan itu dengan syarat siap menanggung ganti rugi barang tersebut jika suatu saat pemiliknya datang. Yang ini seperti mana saya mengatakan tadi, satu orang ini misalan dia jumpa barangan, selepas itu dia melakukan iklan selama 1 tahun. Dan berkenaan dengan iklan 1 tahun bukan maksudnya tiap-tiap hari dia melakukan iklan selama 1 tahun. Maksudnya occasionally. Dia lakukan dalam 1 tahun ini occasionally. Misalan dalam 1 bulan mungkin 1 kali, ataupun dalam 1 minggu mungkin 1 kali, ataupun lat ini 3 bulan dan sebagainya. Maksudnya dalam 1 tahun ini dia melakukan iklan di tempat yang kebiasaan ada orang ini. Misalan zaman sekarang dia boleh melakukan iklan di Facebook, dia melakukan iklan di social media dan sebagainya. Ini lebih baik, lebih mudah. Dia melakukan iklan siapa yang jumpa, dan occasionally dia melakukan iklan sama setahun. 1 tahun tak ada orang claim, maka ini sudah menjadi miliknya. Tapi dengan syarat, penulis ini mengatakan di sini, dia mengatakan penemu barang temuan tidak boleh serta-merta memiliki barang temuan hanya dengan lewatnya masa 1 tahun, melainkan harus ada ucapan yang menunjukkan kemilikannya. Yakni wajib ini kita mengucapkan aku memiliki barang ini. Kalau dalam bahasa kita mengatakan tamallaktu bihadza syai', yakni aku memiliki sekarang, yakni aku memiliki barang ini. Maka dengan ucapan tersebut, maka barang tersebut menjadi miliknya. Ini setelah yang dia melakukan iklan selama 1 tahun. Akan tetapi kalau sekiranya pemiliknya datang kembali, maka diwajibkan dia menggantikannya. Kalau sekiranya dia sudah menggunakan barangan tersebut misalnya, ataupun barangan yang dia memiliki tadi rosak, pemiliknya datang, maka diwajibkan dia menggantikannya. Sebab di sini kita mengatakan dia adalah yad daman. Walau macam mana sekalipun diwajibkan dia menggantikannya. Jadi ini perkara juga kita harus faham ya. Setelah 1 tahun apa kita kena buat? Kalau sekiranya kita nak memiliki barang ini, setelah kita melakukan iklan setahun, kita mengatakan aku memiliki barangan ini, maka barangan ini menjadi milik kita. Saya telah memiliki barangan temuan ini. Kemudian jika ia telah memiliki barang temuan, lalu datang pemilik barang itu sementara barang temuan itu masih utuh, dan mereka berdua sepakat mengembalikan keadaan barang temuan itu, atau sepakat dengan ganti dari barang temuan itu, maka persoalan dalam hal ini pengembalian barang temuan itu jelas. Yang ini maksudnya di sini, misalan saya jumpa kitab ini misalan. Selepas saya jumpa kitab ini, saya melakukan iklan selama 1 tahun. Selama 1 tahun tak ada orang claim. Jadi saya jual kitab ini yang ini misalan kepada orang lain, dan duit itu saya ambil. Selepas itu pemiliknya datang. Sekarang ini macam mana? Adakah diwajibkan saya nak kembalikan buku itu, kitab itu, maksudnya saya beli yang ini kitab yang baru, ataupun saya membayar harganya? Maka di sini yang ini penulis mengatakan balik kepada persetujuan orang yang jumpa dengan orang yang memilik. Kalau sekiranya kedua-dua ini setuju, misalan saya mengatakan ini misalan ni kitab ini di pasaran yang ini harga dia misalan $25 misalan. Jadi saya mengatakan kepadanya kitab itu saya pun dah jual, saya pun dah tak tahu mana dah pergi. Ataupun kitab ini dah terbakar misalan, kitab hilang misalan. Pemiliknya datang, maka apa saya nak kena buat? Saya mengatakan kepadanya saya bayar awak dia punya ganti rugi. Maksudnya dia punya cost. Kitab ini $25, maka saya bayar $25. Dia mengatakan saya setuju, maka tidak ada masalah. Ini semua balik kepada yang ini persetujuan. Bila pihak penemu dan pemilik berselisih pendapat, ini sekarang pula mereka berselisih pendapat. Pemilik mengatakan aku tak setuju. Pemilik barang menghendaki keadaan barang temuan yang harus dikembalikan, sementara pihak penemu menginginkan mengembalikan pengganti dari barang temuan. Maka dalam hal ini pihak pemilik yang
dimenangkan. Yang ini maksudnya kita kena balik kepada apa yang dikehendaki oleh pemilik. Bukan yang ini kembali kepada apa yang dikehendaki oleh yang menjumpai barang tersebut. Jadi kembali kepada misal tadi, misalan saya jumpa kitab ini. Selepas 1 tahun, saya memilikinya. Selepas itu terbakar, kitab ini rosak. Lepas itu pemilik datang kepada saya, mengatakan saya yang hilang ini kitab ini. Jadi saya mengatakan, baiklah begini, saya bayar awak harga barangan. Pemilik mengatakan tidak, saya nak kitab juga. Jadi apa saya nak kena buat? Saya nak kena beli kitab yang baru. Dan saya nak kena kembalikan ini kitab itu kepada ini pemilik. Ini kalau sekiranya berlaku perselisihan. Tapi seperti mana saya mengatakan tadi, yang penulis juga mengatakan, kalau sekiranya mereka kedua ini bersetuju, maka kita balik ini kepada persetujuan. Dan jika luqatah mengalami kerosakan setelah dimiliki oleh pihak penemu, maka pihak penemu wajib mengganti dengan barang sempadan. Jika memang luqatah berupa barang misli, barang yang dalam transaksi menggunakan takaran dan timbangan seperti beras, gandum dan jagung. Sekarang pula penulis ini mengatakan, kalau sekiranya barang itu rosak, macam misal tadi saya mengatakan, kitab ini misalan terbakar misalan, maka diwajibkan saya menggantikannya. Diwajibkan ini saya ini menggantikannya. Kalau sekiranya saya menggantikannya, saya nak balik ini kepada harga barangan yang ini bagaimana? Sebab kitab ini 10 tahun yang lalu harga dia $10. Hari ini harga dia $25. Adakah saya nak menggantikan $10 ataupun $25? Adakah saya menggunakan harga 10 tahun yang lalu ataupun harga sekarang? Maka di sini yang penulis ini mengatakan, diwajibkan kita menggantikan balik kepada harga pada hari kita memiliki barang itu. Yang ini misalan setelah saya jumpa kitab ini, selepas tahun saya iklan, tak ada orang claim. Lepas itu kitab ini saya memilikinya. Dengan saya mengatakan, tamallaktu hadal kitab. Aku memiliki kitab ini. Lantas, kitab ini menjadi milik kita. Baik, bila kitab ini menjadi milik kita, bilakah perkara itu berlaku? Kita mengatakan misalan baru bulan lepas. Berapa yang ini harga kitab ini bulan lepas? Kita cek pasaran. Pasaran mengatakan yang ini bulan lepas ini harganya adalah $25. Maka sekarang yang ini kita membayar kepada pemiliknya $25. Sebab kita kena ikut kepada harga barangan pada waktu kita memilikinya, bukan pada waktu kita menjumpainya. Nampak tak? Mungkin saya jumpa yang ini kitab ini 6 tahun yang lepas. Saya jumpa kitab ini 6 tahun yang lepas, tetapi sekarang saya memilikinya. Boleh berlaku. Setelah ini saya melakukan iklan 1 tahun, baru ini saya memilikinya. Sebelum itu mungkin saya simpan saja. Saya tidak ada niat untuk memilikinya ataupun saya tidak melakukan iklan. Kalau sekiranya barang ini dia tidak ada harga misalan, tidak ada harga, maksudnya misalan ada barang antik. Dia tidak ada macam apa kita mengatakan penggantian. Misal kitab ini berbeza. Kitab ini kalau dia terbakar misalan, saya boleh beli kitab yang baru sama seperti kitab ini. Tetapi ada barangan yang mana kita tidak boleh menggantikannya. Ada barangan kita tidak boleh menggantikannya. Jadi apa kita nak kena buat? Kita nak kena buat estimation. Ini yang dimaksudkan dengan mutaqawwam. Kita nak kena estimate. Sekarang misalan, saya jumpa barang antik. Dan barang antik ini dia ada harganya. Selepas itu hilang. Pemilik datang balik. Maka diwajibkan saya menggantikan. Tapi barang itu sudah hilang. Jadi sekarang macam mana saya nak menggantikan? Kita nak kena balik kepada harga barangan itu. Sebab saya tidak boleh menggantikannya. Sebab kalau saya nak menggantikannya pun tidak boleh. Maka saya juga nak kena balik ini kepada harga barangan itu. Kalau sekiranya sesuatu itu dalam bentuk kilogram, maka saya menggantikannya balik kepada kilo. Kalau dia dalam segi apa kita mengatakan liter air, maka saya kembalikan dan begitu. Dan bila liqata itu mengalami penyusutan sebab munculnya cacat,
maka boleh bagi pemilik barang yang hilang mengambilnya berserta minta kerugian dari cacatnya menurut kaul yang asah. Sekarang pula, misalan saya jumpa kitab ini. Dan selepas 1 tahun saya iklan, saya memilikinya. Tapi selepas itu ada sedikit sebahagian daripada kitab ini terbakar. Sebahagian saja. Selepas itu pemiliknya datang. Saya kembalikan kitab ini kepadanya. Tapi dia mengatakan, ya Allah, apa dah jadi? Setengah kitab ini terbakar. Jadi saya mengatakan kepadanya, baiklah saya akan bayar harga yang terbakar. Yakni kalau kitab ni $25, saya bayar separuh lah. Yakni $12.50. Boleh? Dia mengatakan baiklah. Jadi kita maksudnya apa? Ini dimaksudkan arsh. Kita membayar ganti rugi. Barang itu ada, tetapi disebabkan ada kerosakan, maka kita membayar kerosakan. Dan penulis mengatakan ini adalah mengikut kepada kaul yang asah. Kaul yang asah maksudnya kaul yakni yang dipilih berdasarkan dengan perbezaan di antara ashab Syafi'i. Ini adalah istilah ini dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Sebab kita ada khilaf ini tentang masalah ini di antara para ashab, para ulama Syafi'i. Maka ini adalah pendapat yang dipilih, iaitu kita membayar ganti rugi bagi bahagian ini yang rosak. Selepas itu ini penulis mengatakan ada pun luqatah. Dalam sebahagian redaksi kitab, banyaknya luqatah itu ada 4 macam. Sekarang ini penulis ini membicarakan tentang jenis-jenis ini luqatah. Dia mengatakan ada 4 jenis luqatah. Yang maksudnya ada 4 jenis barangan yang hilang. Jadi saya tak tahu ya, sama ada, saya rasa mungkin kita tangguhkan ya pada minggu yang akan datang, sebab bab ini memerlukan kepada syarah. Jadi insya-Allah pada minggu yang depan, wallahu alam, ini saya tidak mengetahui, minggu yang depan saya ada fikir macam nak masuk bab puasa. Memandangkan kita pun dah nak masuk bab puasa. Tapi saya juga dalam masa yang sama juga kelas Fathul Mu'in, saya juga fikirkan untuk masuk ini bab puasa. Jadi kalau dalam Fathul Mu'in ini saya masuk bab puasa, maka Fathul Qarib ini saya teruskan dengan bab luqatah. Tengok macam mana. Sekarang insya-Allah jemaah dirahmati Allah, kalau sekiranya ada soalan berkenaan apa yang saya membicarakan, bolehlah tanya. Dan seperti minggu lepas, kalau ada jemaah yang ada soalan, boleh type dekat komen antum. Saya tadi ada lihat ada satu soalan. Ada soalan orang menanyakan ya. Jadi saya tengok ya. Ini ada satu soalan. Soalan menanyakan, Ustaz, saya pernah jumpa duit $100 di luar kawasan masjid tepi jalan. Saya mengambil duit itu dan hantarnya ke ofis masjid. Adakah tindakan itu betul? Masjid kata kalau tak ada orang datang claim, mereka akan sedekah duit itu ke tabung masjid. Sekarang kalau kita jumpa duit ini di luar masjid, selepas itu kita memberikan kepada staf masjid. Sekarang tanggungjawabnya dialihkan kepada staf masjid. Perbuatan ini tidak salah bagi orang yang melakukan ini. Maksudnya bagi orang yang jumpa, kita memberikan kepada pihak masjid, memandangkan mereka selalu ini berada di masjid. Perbuatan ini dia tidak salah. Maksudnya kita tidak mengambil duit itu, tidak ada masalah. Tetapi pihak masjid pula sekarang sudah menjadi tanggungjawab mereka. Dan mereka tidak boleh meletakkan dalam tabung masjid. Kalau sekiranya mereka nak meletak ini ke dalam ini tabung masjid, sebab ini ada harga ya, $100 ni. Dia bukan yang ini setakat 20%, 5%. 20%, 5% mungkin selepas yang ini beberapa setengah jam ataupun 1 jam ataupun 2 jam ataupun letaklah 1 hari misalan, maka kita boleh letak yang ini dalam tabung, sebab ini sudah kita boleh memilikinya. Maksudnya kita niat memilikinya, selepas itu kita letak dalam tabung. Kalau sekiranya pemiliknya datang, maka kita nak bayar dia balik. Akan tetapi duit $100 ini kita tidak boleh terus ini masuk ke dalam tabung masjid. Maka kita nak kena tunggu. Kalau sekiranya pihak masjid nak memilikinya, dia balik kepada apa tadi kita membicarakan. Dia nak kena melakukan iklan.
dia nak kena melakukan iklan. Dia meletakkan satu misalnya di luar masjid. Barang siapa yang hilang duit pada masa ini, hari ini, sila datang ke pejabat. Tidak dibolehkan dia mengatakan barang siapa yang meletakkan yang hilang $100. Ini tidak dibolehkan sebab orang boleh tipu. Jadi dia mengatakan barang siapa yang hilang duit pada tempat ini sila pergi ke pejabat masjid. Dia meletakkannya dan tunggu selama masa yang ini 1 tahun. Jadi ini bukan benda yang ini yang mudah. Kalau sekiranya selepas 1 tahun tak ada orang yang diklaim, maka mereka boleh memilikinya. Orang yang pihak masjid ini selepas itu ini mereka boleh melakukan apa saja kepada duit tersebut. Tapi kalau pemiliknya datang kembali, maka wajib ini mereka menggantikan. Saya rasa kita boleh faham insya-Allah. Jadi nampaknya tidak ada soalan lagi ya. Minggu lepas juga ada orang menanyakan berkenaan dengan makanan. Sebenarnya makanan ada disebutkan dalam kitab ini. Kalau seorang itu menemukan makanan, maka perkara yang sama juga. Kita kena lihat makanan ini dia berapa lama dia boleh tahan. Kalau sekiranya tak lama dia boleh tahan, ini misalnya kita ada pilihan. Sama ada kita menjualnya ataupun kita memakannya. Dan selepas itu, kalau sekiranya datang ini pemiliknya, maka kita menggantikan. Kalau sekiranya kita menjualnya, maka kita kembalikan duit hasil daripada jualan makanan tersebut kepada pemiliknya. Jadi dengan ini insya-Allah jemaah dirahmati Allah, kita berhenti di sini ya. Dan kita akhir dengan kita membaca doa. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa akhtim bis salihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. Bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.